baru mumpung istirah. Wah, asal ditempuh ha. Wah, asal ditempuh ha ni. Main mumpung ni ya. Tak tahu pernah. Mak muka. Wah, ni kita perlu hari mau fitra kau lah. Ni, wow ni. Kau ini. Wah, min kom ni lah. Ni, my god ni. Ni, cuma uang ni. Wah, ni, ni. Wah, ni, ni. Oh my god ni. Wah, congok marah ini. Nih. Wah. Nih. Wow, nih. Cuma ini. Nih. Oh my god, nih. Nih. Wah. Nih. Min komit hilang nih, wah. Nih. Takor ah, nih. Oh my god, nih. Wow. Nih. Wah. Oke deh, wah. Oh, nih flash sedikit lah nih. Nih. Oh, oi. Nih. Wah. Nih. Wah. Min sao min kho mo wah. Nih. Kau ni, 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 mur, ni abun perangkap ah, wah, ni, cuma ni, wow ni, kau ni, ni muklanya, ni, wah, cuma ni, ni, wow ni, ni, kau ni, wah, pung segi dah ni, ni, pung segi ni, wah. Wah, jauh mah. Nih. Ada dia. Wow, nih. Dokor. Nih. Oh my god, nih. Wah. Nih, oh, nih. Nih, ada wifi slow ya. Cuma, oh, nih. Ini klok, oh, tembrinya. Ini heavy MC, slow, si kontra ya. Biupong, tenang, ha. Nih. Wah. Oh my god. Nih. Wah, nih. Ini opung ki bai ge ni. Bai na la he jo li ya. Nih. Wah, nih. Wah. Nih. Dok ko oi. Nih. Ko nak pong ah mak tak apa ya. Nih. Oh my god, nih. Kau ni, wow ni, ni, mau pernah satu pung, dah satu pung pernah ke? Bumbu, ni, wah ni pernah bun perang kau lah, ni, minggu kau mahu temu ya, ni, wow ni, wow ni, oh my god ni, wah tak pernah kini sih kan muda. Wah, nih, wah, terus, ni nak, ni nak tangkap klok ah, mana, mana terus, nih, wah, mana terus ni dah, nih, wah, terus pemuih klok ah, nih, wow, nih, maybe terus ada ke, nih, wow, nih. Nih. Wah. Kok aku ini. Wah, aku cukup dikit lah. Wah, nih. Wah, kamu tuh salah. Wah, nih. Kok aku. Nih. Tengah dit. Nih. Bikin kulcer aku. Nih. Wah, nih. Wow, nih. Oh my god, nih. Wah. Cuma, nih. Wow.
Oh my god nih. Wah. Wah, anjir ini. Jangan saya ke ya. Udah. Kong kram. Nih. Oh, nih. Nih nih. Kong kram wah. Boleh vitamin ya. Sama. Nih. Wah, nih. Nih. Mau ah nih. Trau nih. Untuk orang panama ya. Nih. Wow, nih. Nih. Cuma oh nih kerup tekan nih. Nih. Oh, orang me veterinar ya. Oh. Nih. Wow, nih. Nih. Oh my god, nih. Nih. Wow. Nih. Nih. Oh my god, nih. Nih. Wow, nih. Cuma oh. Nih. Wah, nih, nih, nih. Wow. Kau nih mau wah cuma nih oh wah terana lah nih wah magelang cerana lah nih wow nih oh nih yang aku ini bihal hal nih wah nih wah ini kau mau nih apa kau mau nih kau nih wow nih so sekuah nih oh my god nih wow nih kau nih nih wah nih ada bahaya tumpung macam apa nih kau nih wow nih mer angin wehnya nih wah oh my god nih. Cuma nih. Wow nih. Nih. Oh kau nih. Nih. Wow. Nih. Oh kau nih. Oh my god nih. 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 Wow nih. Nih. Mưa. Wah. Kalah min mu min stro ya nih. Nih. Cuma nih nih. Wah, dengar teneh mau cerana nah merung juna. Tenang ke mau ke ya nih. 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 Wow. Nih. Nih. Kau teneh awi pok tira. Wah. Matur mumuk tira. Wah, pok kala. Wah, ah, nih, lama kecainya, maja, lima, ya, oh my god nih mau po ya nih wow ini wah oh my god nih mana nih uh nih masih mungkin nih oh mana nih wow nih oh my god nih wow nih oh kau nih oh my god nih wow dokwa. Wah. Dokwa. Nih. Oh, ya. Nih. Wow, nih. Oh my god, nih. Wow nih. Wow. Nih. Oh my god nih. Wow nih. Oh, oh my god nih. Nih.
Wow, ini. Loko ah. Nih. Ada musa. Mau. Oh. Oh, nih. Wow, nih. Mau nih mampu mas bukti nih. Cuma. Wow, nih. Loko ah, oi, nih. Wow, nih. Oh my god, nih. Wow. Oh my god, nih. Wah, rumah saya. Datang baru. Wow, nih. Oh my god, nih. Wow, nih. Oko, oi. Nih. Wow, nih. Oh my god, nih. Nih. Wow, nih. Oko, oi. Nih. Coy mana, nih. Wow, nih. Oh my god, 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 nih. Wow, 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 nih. Wow
Wah, nih. Wow, nih, nih. Wah, nih. Nih. Nih ha. Coba mai au. Nih. Nih. Wow, nih. Loh, wah. Nih. Oh my god, nih, nih. Wow. Nih. Wah, tepuk ya. Wow, nih, nih. Oh my god. Oh my god. Wah. The ball. Oh my god. Wow. Wow. Oh my god. Wah. Oh my god. Wow. I will pull it up. We got fire. Oh yeah. Wah. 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 Wah.